Berikut antara paparan rekap lawatan kerja rasmi Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz di Washington DC, Amerika Syarikat bagi menghadiri mesyuarat musim bunga 2022 Dana Kewangan Antarabangsa IMF dan Kumpulan Bank Dunia WBG. Beliau telah mengadakan sesi mesyuarat berasingan bersama Ibu Sri Mulyani, Menteri Kewangan Indonesia, Lawrence Wong, Menteri Kewangan Singapura, wakil-wakil daripada International Finance Corporation dan WBG, UK ASEAN Business Council dan Diaspora Malaysia. Mesyuarat-mesyuarat yang diadakan berjalan dengan lancar dan pihak MOF bukan sahaja telah memberi penjelasan tentang perkembangan terkini di Malaysia malah telah memperoleh pelbagai input yang pastinya boleh dimanfaatkan dalam meningkatkan ekonomi negara.